Salam sejahtera. Nama saya Maria Mokhtar. Rakyat gembira bila UMNO baru kalah dalam PRU14 pada Mei 2018 kerana selama 5 dekad UMNO baru dan UMNO telah mengkhianati rakyat. Parti ini penuh kleptokrat, penipu, penyangak dan pencuri duit rakyat. Ahli politik UMNO baru angkuh dan bila dapat kuasa, tak sedar diri. Ingat tak bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berkata, Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. Betul ke cakap Dr. Mahathir ni? Rakyat Malaysia bukan bodoh. Orang Melayu kata, sekali tersengat, terus beringat. Minggu lepas, Ismail Sabri Yaakob dilantik agung menjadi Perdana Menteri ke-9. Yang peliknya, tiada siapa fikir tentang kepentingan rakyat. Semua ahli politik sudah lupa tentang hak-hak rakyat. Yang mengkhianati rakyat dalam langkah Sheraton ialah bekas orang UMNO baru. Sekarang ni, orang UMNO baru sekali lagi diberi kuasa. Yang rugi siapa? Betul ya, kita, anda dan saya. Yang mangsa, rakyat negara jadi mangsa berkali-kali. Sekali tersengat, terus beringat. Perlantikan Ismail Sabri beri persepsi yang salah pada rakyat Malaysia. Dan di sini saya beri anda 10 sebab-sebabnya. Nombor 1. Tiap-tiap kali ada pemimpin baru, kita dengar pesanan yang menarik seperti perpaduan dan pemimpin akan mewakili semua bangsa. Lepas itu, pemimpin baru akan umumkan, kami satu Malaysia, bekerjalah dengan saya. Kami semua rakyat Malaysia. Baru-baru ini, kami keluarga Malaysia. Tunggu saja 100 hari. Lepas itu, semua janji akan dilupa. Kita tengok ahli politik bertinju, merebut kuasa. Kemudian terkeluarlah, lu balik tongsan, pendatang dan lain-lain. Janji Melayu seperti inilah yang membuat kita tidak mempercayai mereka lagi. Kita dah jenuh dengar janji Melayu pemimpin. Nombor 2. Sila tentukan makna keluarga. Adakah pemimpin jadi bapa kepada semua orang atau jadi bapa tiri kepada orang yang bukan Melayu? Ingat tak bila Ismail Sabri suruh orang Melayu boikot perniagaan Cina pada tahun 2015? Ingat tak kes Lawyat Plaza kedua dan Mara Digital Mall? Dia juga mahu kumpulan pendidik Cina Dong Zong diharamkan. Jadi, konsep keluarga Malaysia bermaksud yang ia akan haramkan ketuanan Melayu. Tidak ada perkauman, tiada ancaman terhadap kaum minoriti dan lain-lain lagi. Adakah ini akan dilakukan? Nombor 3. Ismail Sabri kata kestabilan politik dapat dicapai dengan cepat melalui kebersamaan dan ini termasuk kerjasama semua pihak. Ismail Sabri dah lupakah yang ketidakstabilan politik di negara ini disebabkan oleh UMNO baru bersatu dan PAS merebut kuasa? Ahli Parlimen mengkhianati kepercayaan pengundi dengan menukar parti mengikut kehendak diri mereka. Jika Ismail Sabri ikhlas untuk mencapai kestabilan politik, dia mesti setuju melaksanakan undang-undang yang ahli politik tak boleh melompat dari satu parti politik ke yang lain. Nombor 4. Nak cakap tu senang. Untuk membuktikan konsep keluarga Malaysia, boleh tak Ismail Sabri setuju dan sedia menawarkan lebih banyak penyertaan bukan Melayu dan bukan Islam dalam kabinet dan kerajaan? Orang yang bukan Melayu dan yang bukan Islam bersedia untuk mendengar dan berganding tangan dengannya. Tapi
Adakah pentadbiran Melayu bersedia berganding tangan bekerjasama untuk kepentingan negara? Kalau ya, itu baru betul semangat keluarga Malaysia. Nombor 5. Apabila Ismail Sabri dan juga UMNO baru lemah, diorang gunakan keluarga Malaysia. Apabila Ismail Sabri mempunyai majoriti, ia akan kata, Lawyat number 2. Dulu, bila ia Menteri Kanan dalam Majlis Keselamatan Negara, ia gagal nak kontrol wabak coronavirus. Sekarang, dia sedar yang dia mesti bekerjasama dengan pihak pembangkang untuk mengatasi wabak coronavirus. Bila wabak coronavirus boleh dikontrol dan UMNO baru jadi kuat sekali lagi, adakah keluarga Malaysia akan kembali ke keluarga Melayu? Ketika negara ini muflis dan rakyat jadi miskin, Ismail Sabri guna keluarga Malaysia untuk berkongsi rasa sakit, kerugian dan memikul beban dasar pemerintah yang gagal. Apabila negara dah pulih, ia akan kembali ke cara biasa orang rasis seperti palik tongsan dan juga pendatang. Nombor 6. Ismail Sabri kena buktikan pada rakyat yang kami adalah keluarga Malaysia dengan memberikan 30% jawatan kabinet dan jawatan tertinggi GLC kepada orang yang bukan Melayu, yang cekap dan berhak. Sekiranya Ismail dapat melakukannya, maka kami akan mempercayainya. Apabila PAS menghina orang bukan Melayu dan yang bukan Islam, kita nak lihat Ismail Sabri mempertahankan orang bukan Melayu dan bukan Islam yang juga keluarga Malaysia. Nombor 7. Adakah PAS mengetahui dan setuju konsep keluarga Malaysia ini? Adakah mereka tahu bahawa orang Cina akan menjadi sebahagian daripada keluarga ini? Adakah PAS tak ada masalah apabila Muslim dan bukan Muslim jadi member keluarga Malaysia ini? Nombor 8. Setiap Perdana Menteri suka beri ucapan pertama mereka dengan cakap kosong. Ismail Sabri tidak terkecuali. Abdullah Badawi mengatakan bahawa dia adalah Perdana Menteri untuk semua rakyat Malaysia. Banduan Najib Abdul Razak ada satu Malaysianya. Perdana Menteri pintu belakang Mahiyadin Yassin berkata, saya adalah Perdana Menteri untuk semua. Sekarang ni Ismail Sabri guna keluarga Malaysia. Tetapi malangnya semua kata-kata ini tak tahan lama. Lepas itu keluarlah 3K iaitu kaum, keagamaan dan kerabat raja yang diguna untuk menghina orang bukan Melayu dan bukan Islam. Boleh tak Ismail Sabri membuktikan yang kita ni salah? Nombor 9. Sebenarnya rakyat Malaysia memang bersatu. Mereka tidak rasis. Cuma ahli politik dari UMNO, UMNO baru, PAS dan Bersatu yang memecah belahkan rakyat dengan menggunakan bangsa dan agama. Kita tak akan lupa Ismail Sabri dengan perkataan dan perbuatan rasisnya pada masa dulu. Mungkin Ismail Sabri sudah bertaubat dan sekarang akan terima orang yang bukan Melayu dan bukan Islam. Jika konsep keluarga Malaysia betul-betul diikuti, perkauman dan ekstremis agama boleh dihapuskan dan Malaysia akan benar-benar bersatu dan kita akan jadi keluarga Malaysia. Ismail Sabri setuju atau tak? Dan ayat nombor 10. Dengan keluarga Malaysia, adakah ini bermakna yang dasar ekonomi baru akan membantu semua orang di Malaysia, tak kira kaum dan agama? Adakah ini bermakna Mara College dan universiti terbuka untuk semua orang? Adakah ini bermakna yang kemasukan pelajar ke varsiti awam berdasarkan meritokrasi dan tidak ikut sistem kuota? Adakah ini bermakna yang perkhidmatan awam mencerminkan komposisi rakyat Malaysia dan bukan berat sebelah
Melayu saja. Adakah projek kerajaan dibuat secara tender terbuka? Sekarang ni, rakyat rasa macam tertipu. Diorang kena tipu oleh pemimpin kita. Malaysia ini nama saja demokrasi. Kita teruk-teruk pergi keluar mengundi. Tapi semua hak kita diserah pada satu orang untuk membuat keputusan memilih Perdana Menteri. Golongan muda tengok apa yang sudah berlaku dan mereka marah kerana yang korup, yang rasis, yang suka main perkauman dan agama telah muncul sekali lagi sebagai Perdana Menteri. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.